Malaysia masih menunggu jawapan daripada kerajaan Arab Saudi bagi kelulusan tambahan 350 lagi kuota haji bagi tahun ini. Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Muhammad Naim Mokhtar berkata, rayuan bagi penambahan kuota itu sudah pun dikemukakan dua kali pada Januari dan Februari lalu. Beliau berkata Malaysia mempunyai asas untuk memohon tambahan kuota terbabit berikutan pertambahan populasi penduduk negara ini yang telah meningkat kepada 1.95 juta penduduk. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan karnival pengelola jemaah haji 1444 Hijrah bersamaan 2023 di Sepang hari ini. Muhammad Naim berkata hasrat bagi penambahan kuota itu telah pun disampaikan kepada Menteri Haji dan Umrah Arab Saudi Dr. Taufik Fauzan Mohamed Al-Rabiah pada Januari dan Februari lalu.